Hola guys, and welcome to Faris Plays Kitchen Channel. So kali ni Faris teruskan gameplay bermain game Outlast 2. Yeah, itulah tagline Faris. Kita teruskan terus dan terus bermain game seram. Yeah. So kita dah sampai sekolah. Bukan sekolah. Oh man. Wei. Asal kau bukan kat sekolah. Asal bukan kat sekolah. Halo tu seram. Halo. Aku ingat kat sekolah ni. Kita dah dapat Jessica. Ni Jessica dia. Dia mati bunuh diri ke apa dah. Aku tak tahulah. Okay. Ya. Aku lari. Aku tak nak. Okay. Lah, asal dia respon sini ya? Respon kat tandas. Aduh. Aku jadi pisang kat situ. Tiba-tiba. Okay. Ini dah kita... Faris dah baca dah. I will near let you go. I will never near pula. Never ya. So, kita teruskan gameplay ya. Gameplay... apa dia? Aduh, aku jadi macam tak keharuan, kecelaruan semua ada. Ditutup lagi tu, kan? Okay. Sekejap. Kita sekeliling dulu. Ada note ke? Okay, tak ada apa. Ini meja biasa ya. Okay, alright. Nice. Bila ceritakan pasal game ni, Faris tu tak tahu. Pasal tak boleh masuk eh? Nah. Oh, man. Oh. Okay. Game ni kan, dia macam... Aduh. Susah juga. Sampai kita nak berfikir. Dan tak ada puzzle pun. Kita main lari je game ni. Game lari-lari, kejar-kejar je tu lah. Dia cakap tak? Turun ni? Hey, bro. Bro. Blake. Ah, ya. Macam nak turun Blake? Loh. Dia macam nak turun lah. Duh, sangkut. Okay. No. Kita kena turun kat atas platform tu. Asal dia? Asal sangkut ni? No. Turun Blake. Kau jangan gayut lama-lama dek. Blake. Eh, dek. Blake, dek. Oh. Begitu rupanya. Tidak aku sangka. Okey. Empat. Wait. Blake. Aduh, Blake. Jangan buat asyik aku kejar-kejar dengan orang tu. Kak, jangan respon lagi kat situ. Okey, dia tak respon. Ini hujan darah. Betul. Aku risau nanti dia respon dekat tempat tandas tu. Jumpa makhluk tu. Makhluk sekolah tu. Seram, Blake. Sekolah tu lah paling seram makhluk dia. Nah, macam itu Blake. Nak pergi mana ni Blake? Oh. Okay, seberang sana nampak gayanya. Siapa ketuk lagi? Nope. Yang diketuk-ketuk pintu. Tidak baik. Okay, macam mana kat seberang ni? Oh, macam itu rupanya. Lepas tu, gayut. Aduh, aku kena seberang ke? Dulu lah. Okay. Ni nak pergi mana ni? Aduh. Tak keharuan game ni. Main kejar-kejar. So Blake dia cerita dia. Kalau kita ke sekolah, dia teringat Jessica. Kalau kita di tempat alam maya, alam nyata, kita mencari Lin. Ya, Lin. Oh, boleh interact. Wow. Begitu rupanya. Nah. Kita turun bawah ke? Ambil bateri ni. Penting ni bateri ni. Ada berapa je bateri? The mine entrance is usually on the top floor. Ya. Kita dah sampai mine ni. Nak buat apa? Turun. Aduh. Seram. Nah. Kan jatuh. Blik. Bih!
Wih, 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 wih. Lari, lari, lari. Lari, lari. Wih, dia punya jerit ni apa hal? Oh, naik, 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 naik. Naik, blek, blek. Yuk, belakang. Nah, dia tak kejar dah. Oh, intense, intense, super intense. Aduh, bila nak habis game ni? Tu dia, tajaan dia. Blake, tutup Blake. Ha, bagus dia Blake. Tutup. Scene yang best. Okay. Okay, ni ada bandage ni. Banyak pula dia bagi bandage. Eh, habis, tu je. Buka, sasame. Siapa? Siapa is coming? Nani! Nani, Nani sore! Nani! Dia ke... Dia ke... Ah! Ya, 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 ya! Blake! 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 Yalah, Blake! Tengok belakang, Blake! Okay, Blake. Kau selamat, Blake. Orang tu tak kejar Blake. Lalu. Ya, ya. Lompat Blake. Blake. Asal aku aktif. Wait. Blake, jalan Blake. Oi. Lari Blake, bukan jalan Blake. Silap. Aku silap. Tepi, tepi, jangan pada tepi. Belakang tak apa. Nah, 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 masuk blik. Masuk blik. Oh. Blik, blik. Macam lah kau blik. Wih, dia blik dia bajak sangat hujan ya. Hujan dia kan. Gila, seram. Macam-macam dia uji. Dengan mokcik, dengan orang kampungnya yang cari dia. Eh. Hah? My name is Lin. Oh. Aku tak sempat baca apa benda dia cakap. Nah. Dah bateri habis. Eh, sial. Real bit. Uish, jauh lagi ke? Mak. Mak, nah. Nah. Wow. Wow, Blake. Hebat kau, Blake. Blake, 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 Blake. Kau jatuh lagi, Blake. Aku ingat dah sampai dah. Aku lagi bawah. Dalamnya. Aduh, game ni 800 feet, 800 kaki. Darah dengan 348 milimeter. Berapa lah? Ah, malam apa game. Ada orang bit bunyi. Macam macam bunyi yang orang kejar kita tadi tu. Wah, lagi nak tukar bateri lagi kan. Dah jatuh. Aduh. Bunyi dia. Aduh. Kita turun lah. Sini. Ya. Yeah. Okay. Turun. Hello my friend. Asal. Siapa yang tekam aku? Aduh. Oh, 40. Ah, copper dia jatuh. 400. 800 feet. Dalam dia. Mungkin lah. Kena hempap dengan elevator tu kot. Oh, tu lah. Dia kan jatuh. Dah, dah, dah. Tukar-tukar scene ni. Cepat, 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 cepat. Tak sabar nak jatuh. Ah, tipu dia. Jatuhnya. Tak cakap. Tu dia. Jogit-jogit dia, ha. Blake. So, nak cerita pasal Jessica ni. Kenapa dia gantung diri lah? Aku tak pastilah. Oi! Aku lagi terkejut lagi. Jessica bunuh diri. So, dia cerita game Hangman tu. Dia yang gantung diri tengah tu. Okay, kita kena cepat ya. Jangan lambat-lambat. Jangan lambat-lambat. Cepat-cepat. Oi, oi. Okay.
Lepas tu kita jangan tengok, kita kena lompat di situ. Okey. Oh nak kau, aku cakap dah. Elevator tu jatuh. Aduh, terkejut aku dengan elevator. Okey. Eh, dia rekod rupanya. Nah, rekod. Elevator saya jatuh dan kita post kat YouTube. Ya. Yeah. Confirm viral. Viral teruk. Neh. Neh. Mana ni? Gelap eh. Jangan kata ada monster tu lagi. Aduh, di tempat wilayah monster-monster yang kejar kita tadi kot. Aduh. Oh, bateri tak ada ke? I need bateri so much. Ni apa dia? Ada reruntuh kan? Aduh, boleh tutup pula pintu dia. Bok, gelap ke? Aduh, sunyi babe dalam ni. Eh, tak ada. Oh, dia tempat mining dia. Oh. So, dia kata lean dalam mining. Oh, bukan escape dalam mining. Tapi lean dalam mining. Orang kampung tu kata lah. Lean is... Eh! Ujur aku tak takut. Bruh. Ingat takut, bruh. Ah, takut kau lalu macam tu dia. Aku tak takut lah. Ah, bilik ni perberani. Aduh. Lagi mau pergi tempat orang tu ke? Bukanlah aku pergi tempat cahaya tu. Eh, jap. Oh, shit! Kenapa kan Lin? Oh, bunyi suara Lin. Aduh. Dia tempat bos tadi ni. Oh, surat. Okay. Thank you, boss. Berulat kepala dia. Tak, kita kena tolong Lin. Bukan tengah ulat. Aduh. Okay. Eh, berani je lari-lari. Tak apa, lari lah. Okay, sana ni jalan mati. Eh, asal tak boleh crush ni? Dekat apa? X. Nah. Macam mana aku nak lalu? Eh. Ni pada belakang. No. Lalu? Eh, macam mana aku nak lalu? Kena tunduk ni. Aduh. Oh, okey, begitu rupanya. Okey, begitu. Oh, kena tekan control. Nah, gelap kan? Ah, Blake. Kau memang power lah Blake. Tak kena gelap ni pun kau berani. Mana ada tempat turun ni? Okey, sebelah ni boleh masuk? Tak boleh. Aduh, bunyi apa lagi ni? Tangga pula. Lagi dalam. Just confused. You are not evil. Just confused. Yeah. Seriously. Nah. Wait. Dia pergi. Tuh, aku tak confused. Itu pun. Asal makhluk tu ada kat sini. Aduh, aku nak gimana kalau bukan ke bawah. Kan? Asal makhluk tu ada ke? Bukan dekat sekolah ke benda tu? Dia lari bawa berjoget-joget. Aduh. Takkan dia ada dekat dalam ni kot makhluk tu? Seriously. Ya. Aduh, apa sudah jadi? Tadi aku tukar bateri. Nah, ada dia lagi. Aduh. Dari tempat kampung tu dia ada lagi. Okay. Alright. Oh, dia runtuh. Tak ada jalur situ. Okay, ni apa lagi? Fuck. Okay. Aduh, ritual apa ni? Aduh, ni siapa lagi ni? Ah, siap pakai sojin. Tergantung je ni. Okay, sudah rakam. Game ni bila nak habis? Tu je pertanyaan aku. Ni apa lagi ni? Nani? Wih. Ada lubang. Oh, okey. Nice. Ada jalan rahsia. Weh. Nah, ada orang weh. Bateri, dia bagi supply bateri. Oh. Okey.
Okay then. Wait, ke mana pula ni? Okay. Oh, alright. Kita boleh sembunyi di sini. Nah, ambil kau. Okay, siap-siap kena kejar ke? Hello, my friend. Aduh, aku pergi ke kanan dulu lah. Oh man, ada bateri man. Ambil man. Bateri, ambil man. Haa. Alamak. Weh, ada orang nyuluh tu. Shit. Dia suluh apa tu? Aduh, ada kat sana ada orang. Sisa. Aduh. So tak ada jalan lain dah ni. Kena pergi ke sana. Ah, okey, yolo. Ba. Ba ba ciki ciki ba. Oh shit. Punya apa tu? Woi, ada orang. Nah, kunci kan? Tadi macam ada orang. Okay, just a game. Okay Faris, just a game. Wow, boleh masuk di sini celah-celah ni. Nah, aduh. Okay, ingat map ni. Aduh, dia si ada kerja-kerja terbesar. Aduh, reload my man. Okay. Tadi dia pergi ke? Aduh. Aku tak tahu aku gimana ni. Wah, ada bandage. Ambil bos. Ambil bos. Bosku. Okay. Tak ada apa pun. Dia sadar mari. Boleh nyorok situ dan kita berpusing-pusing. Okay. Seperti macam, ya. Kita berpusing. Wow. Cak. Hello. Aduh. Makin ke depan kita ni. Wih, gelap ke depan ni. Tadi ada orang. Oh man. Bunyi apa tu man? Aduh man. Aduh. Hello. Tak ada bunyi apa. Tak ada apa yang kejar. So langsung kita ke depan. Oh, panjangnya perjalanan ni. Intense, babe. Rakam. Oh, fuck me. Wow, ramainya orang. Ni mesti penduduk kampung tu, eh. Okay, rakam. Rakam selagi boleh, bro. Wey! Ya. Nah. Wey. Okay. Kiri. Kiri, aku akan pergi kiri. Dan masuk lubang. Nah, bijak kan? Aduh, asal dia jalan macam loloi. Tak ada tulang belakang. Ah, macam itulah jalan dia. Asal dia jalan macam ni. Okay, standby. Bosku. Dia tunggu situ bosku. Eh bosku, lari bosku. Aduh, dia malu siapa ni? Ya Allah, dia ranting-ranting. Aku cakap dah ada ranting. Nah, sini. Hai sini. Tak payahlah. Aduh. Pening kepala aku. Wei, dicapai. Dia nak capai aku. Okay, kita tunggu momentum. Okay. Lepas dia tak kejar. Alamak, kena reload pula tu. Siap. Wait, mai. Mak.
Berapa monster kat sini? Okay, jadi. Alright. Okay, dia lari terus. Lari Blake. Kita ke depan tu, Blake. Aduh Blake, tolong Blake. Aku dah habiskan game ni, Blake. Aku tak nak lama-lama, Blake. Game ni. Blake! Aduh. Okay. Nampak dia tak kejar lah. Seperti dia tak kejar. Ya? Haa. Ni kalau kejar, biar aku pisang. Aku tahu macam mana. Dia simulation kepada train. Okay, kita masuk. Ni kan, kita tekan ni. Okay, interact. Nah, macam tu cara dah. Okay. Tengok belakang. Dia tak ada. Okay, kita lalu situ punya. Okay, macam tu bro. Ha, merangkak bro. If you've done something. Yeah. I want you to tell me. Didi lagi. Siapa Didi cakap ni? Aduh. Dia kakak sekolah sepatut dia, eh. Dia tutup lah pula. Aduh. Aku lalu si dia. Nah. Hei, tukurak. Aku tak ada lalu tempat monster tu. Aku pilih jalan ni lah. Asyik ada lubang. Hei, seram. Dah. Bila dah habis game ni? Tu je tanya aku. Sebab dia aku nak main game lain pula. Nak main game teka-teki. Kan? Tak merasa pun game teka-teki. Saya sekali bagi lah teka-teki. Kan? Oh, hai. Ya, kita ke bawah. Ya. Eh, tu bukan tempat yang monster tu tutup ke pintu tu? Alamak, kita putar-putar kat sini je. Okay, teruskan. Aku nak habiskan game ni. Oh, be careful later. Aduh, jangan ada jump scare. Dia jadi pula lagu tu. Yeah. Eh, hilang suara tu. Siapa lagi ni? Wow. Asyik terkorak ni. Ada apa dengan terkorak ni? Oh, wait. Apa? Aduh, injek dah pula. Nak healing tekan apa lah. Aduh, aku lupa lagi. Nak healing. Tutup dulu pintu. Takut ada monster tiba-tiba. Nah, macam tu. Alright. Mari menerus perjalanan tak habis ini. Mari menerus terus perjalanan ini. Okay. Nice to Blake. Blake. Aduh, Blake. Nah, macam ni Blake. Okay. Tu. Kena jatuh tu. Aduh. Kena jatuh ke? Sias lah. Aduh. Sias lah balik. Nampaknya kena pergi ke sana. Ya, betul. Halo. Jangan macam-macam. Monster apa tu? Sedap. Aduh, aku tertangkap. Siapa lagi? Aduh, seram. We are creatures of appetite. I want to feel your heart. Eh, dia manusia pula. I want to see your true face. Dia pakai lumpur, baju dia. Kau berbongkil ke? Where's Lynn? Dia perempuan tu. Aku ingat laki. Nah. Kau ada siapa? Ha? Tak ada baju ke? I welcome her and for the Lord. Naked. Hiding nothing. Siapa cakap? Oh tu. Crazy motherfucker. I show my true face. Show me your true face. Tu dia. Oh, tu dia true face dia.
Oh, dia pakai crown. Kira macam topeng lah. Dia dapat macam ranting. Itu orang lah kira. Oh no. Oh. Ah. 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 Nak pergi mana ni? Aku tak tahu. Dikejar. Dikejar babe. Aku dah habiskan game ni kat sini. Alamak. Salah jalan. Okay. Lari terus berlari. Blake. Ke Blake. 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 Aduh. Eh, dia automatik. Dia automatik masuk dalam celah ni, weh. Aku tak tahu. Aduh. He's come. Hei. Oh, dalam air lah pula. Aduh. Christ, we deserve. Aduh. Jangan bisik lah dah tiga aku. Aduh. Aku dah pergi mana ni? Aku dah pergi mana tu, weh? Mana makhluk tu? Aduh. Aduh, aku tak rampak tu. Mak! Mak! Aku berhenti, aku berhenti, aku berhenti dulu game ni. Aduh. Okay guys, seperti saja for this play game channel. Bermain game always, bruh. So Fariza akan bermain, nak habiskan juga game ni. Aduh. Game ni, aduh. Main seram-seram pula orang. Tak cukup ke hidup dia? Ah, ha, dah bahagia, nak cari orang pula. Eh, cari pasal pula. Geram aku. So, seperti saja for this play game channel. Jumpa di next bahagian. Fariz main kejap-kejap lah game ni. Tak adalah main macam panjang sangat buat live ke apa kan. Sebab game ni kan jerit-jerit kan. Takat sepanjang perjalanan tu nak jerit. Pening oh kepala. Okay, sampai sini saja Fariz Plays Game. Brah.